Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Husin Ismail. Saya Harian Teji Metusin. Berita-berita utama malam ini. Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Sri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam akan mengadakan keberangkatan negara ke Republik Rakyat Bangladesh. pandemik COVID-19 menjadikan tanggungjawab penjagaan kesihatan kembali kepada pesakit dan pendamping mereka sekaligus mewujudkan rakyat yang lebih peka dan bertanggungjawab. Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bulkiah Muizzadin Wad Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairi Waddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam akan berangkat ke Dhaka, Republik Rakyat Bangladesh bagi keberangkatan negara selama dua hari pada 15 hingga 16 Oktober 2022 atas jemputan-jemputan Tuanan Terutama Muhammad Abdul Hamid, Presiden Republik Rakyat Bangladesh dan Puanan Terutama Sheikh Hasina, Perdana Menteri Republik Rakyat Bangladesh. Ini adalah keberangkatan negara baginda yang pertama ke negara berkenaan. Kebawah Duli Yang Maha Mulia dijangka mengadakan perjumpaan bersama Presiden dan Perdana Menteri Republik Rakyat Bangladesh bagi membincangkan perkara-perkara untuk meningkatkan hubungan dua hala antara Negara Brunei Darussalam dan Republik Rakyat Bangladesh serta bertukar-tukar pandangan mengenai perkembangan serantau dan antarabangsa. Baginda juga dijangka menghadiri majlis sambutan rasmi dan majlis santam negara yang dihoskan oleh Presiden. Hubungan diplomatik antara negara Brunei Darussalam dan Republik Rakyat Bangladesh mula dijalin pada 5 Mei 1984. Sejak itu terdapat pelbagai pertukaran lawatan di peringkat menteri dan pegawai kanan kedua buah negara. Puan Yang Terutama Sheikh Hasina, Perdana Menteri Republik Rakyat Bangladesh mengadakan lawatan ke negara Brunei Darussalam pada 21 hingga 23 April 2019. Negara Brunei Darussalam juga menerima lawatan daripada mantan Perdana Menteri Bangladesh pada tahun 2004 serta menteri-menteri Bangladesh yang berlainan pada tahun 1994, 1999, 2012 dan 2013. Status harian normal baharu COVID-19, 3 kes berada dalam kategori 4 iaitu memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Kementerian Kesihatan memaklumkan 288 kes dilaporkan sembuh hari ini. Jumlah keseluruhan pemberian dua dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun 85.9%. Bagi remaja berumur 12 hingga 17 tahun yang mendapat tiga dos vaksin 61.6% dan liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang mendapatkan 3 dos vaksin 78.5%. Sempena memperingati 10 tahun Masjid Al-Solihin, Jabatan Perdana Menteri dan Kementerian Hal Ehwal Ugama petang tadi mengadakan majlis doa kesyukuran. Majlis berlangsung di masjid berkenaan. Hadir yang berhormat Pihin Udana Khatib Datu Peduka Sri Setia Ustaz Haji Awang Bedarudin bin Pengarah Datu Peduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama dan yang berhormat Pihin Datu Laila Raja Major General Bersara Datu Peduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Pengisian majlis antaranya bacaan Yasin dan Tahlil dan sembahyang Fardu Asar berjemaah. Bagi menyembarakkan lagi sambutan Maulud Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kementerian Kewangan dan Ekonomi serta jabatan-jabatan di dalamnya petang tadi mengadakan ceramah khas. Majlis berlangsung di Dewan Teater Kementerian Kewangan dan Ekonomi. mana cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadapi Hadir yang berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Amin Liu bin Abdullah, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Ceramah khas bertajuk Kecintaan terhadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Majlis dianjurkan oleh Jabatan Kustom dan Excise di Raja. Tetapi ada kecintaan. Kalau semata-mata kita ingin mencintai Rasul juga mengadakan majlis sambutan Maulud Nabi, Kementerian Pengangkutan dan Info Komunikasi dan Jabatan-Jabatan serta pihak berkuasa di bawahnya hadir yang berhormat Pengiran Datu Seri Setia Syamhari bin Pengiran Datu Paduka Haji Mustafa, Menteri Pengangkutan dan Info Komunikasi. Pergisian majlis curamah khas bertajuk Mencintai Rasulullah untuk Syafaat. Kalau cinta, apa ada? konsep sabar, ikhtiar, doa dan tawakal merupakan amal amal soleh yang Allah Subhanahu Wa Taala anjurkan di dalam al-Quran. Perkara ini antara intipati forum khas sambutan Maulud Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Universiti Islam Sultan Sharif Ali UNISA pagi tadi. Hadir Dr. Haji Nor Arfan bin Haji Zainal Rektor UNISA. Forum khas bertemakan bersabar, berikhtiar, berdoa dan bertawakal menghadapi ujian. Meraih syafaat Rasulullah SAW juga menyentuh mengenai bersabar dalam menghadap ujian yang menimpa, berikhtiar untuk menyelesaikan masalah, berdoa memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala serta bertawakal dalam segala urusan. Pusat Dakwah Islamiah semalam juga mengadakan majlis sambutan Maulud Nabi bersama mualaf bagi daerah Tutong. Antara pengisian majlis, tazkirah dan persembahan di Kira Syarafil Anam. Majlis bertujuan mengajak para mualaf sama-sama menghayati dan melahirkan rasa cinta kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beberapa persiapan dilakukan Pusat Pengurusan Bencana Kebangsaan sebagai persiapan menangani sebarang kejadian berikutan keadaan cuaca yang tidak menentu. Ikuti bahan beritanya selepas ini. Pandemik COVID-19 telah memberikan cabaran dan peluang bagi negara Brunei Darussalam dalam aspek keselamatan ubat-ubatan. Menteri Kesihatan berkata wabak itu juga menunjukkan keazaman kerajaan dan penduduk secara keseluruhan dalam komuniti saintifik dan kesihatan berdasarkan amalan dan sokongan berasaskan bukti. Ini termasuk meningkatkan kefahaman dan penerimaan risiko yang dikaitkan dengan ubat-ubatan. Berucap pada sambutan Hari Keselamatan Pesakit Sedunia yang berhormat Datuk Seri Setia, Dr. Awang Haji Muhammad Isyam bin Najib Jaafar berkata, pengurusan penjagaan dan kelangsungan ubat-ubatan terjejas secara drastik berikutan keperluan untuk mengurangkan kontak semasa berlakunya pandemik. Apa yang paling penting, pandemik menjadikan tanggungjawab penjagaan kesihatan kembali kepada pesakit dan pendamping mereka sekaligus mewujudkan rakyat yang lebih peka dan bertanggungjawab Kementerian Kesihatan jelas yang berhormat mengambil beberapa langkah bagi memastikan pengurusan dan keselamatan ubat-ubatan yang teratur melalui pelaksanaan matlamat keselamatan pesakit antarabangsa ke atas keselamatan ubat-ubatan. We will be standardizing our medication storage nationwide as a result of the incident reports that staffs have been submitting to the patient safety office. With standardization and color-coded inventory in mind, it is hoped that we will be able to avoid errors during the dispensing and preparation of medication phases. Hari Keselamatan Pesakit Sedunia secara rasmi diadakan di bawah naungan Pertubuhan Kesihatan Sedunia pada tahun 2019 dan diraihkan setiap 17 September. Tema sambutan pada tahun ini, keselamatan ubat-ubatan dengan slogan Ubat-ubatan tanpa mudarat. Kementerian Hal Ehwal Ugama telah meneliti semula keberkesanan rancangan strategiknya pada pertengahan penggal 2020-2024. Langkah tersebut sangat penting dalam pengurusan rancangan strategiknya memandangkan ia merupakan live document yang terkesan dengan persekitaran yang berubah-ubah di luar jangkaan. Penelitian tersebut antara pengisian bengkel penelitian separuh penggal rancangan strategik kementerian berkenaan bagi tahun 2020-2024. Bengkel selama tiga hari berakhir dengan majlis penutupan. Hadir Pengiran Datu Seri Paduka Haji Muhammad Hashim bin Pengiran Haji Hassan Timbalan Menteri Hal Ehwal Ugama, seramai 36 pegawai peringkat eksekutif dan pengurusan pertengahan Kementerian Hal Ehwal Ugama menyertai bengkel. Para peserta membentangkan hasil penelitian ke atas setiap fokus strategik utama Rancangan Strategik Kementerian Hal Ehwal Ugama 2020-2024 dalam Pendidikan Ugama Arab berkesan, dakwah mantap berkesan dan jaminan keselamatan dan kesejahteraan sosial. Bingkilan ini sangat-sangat uh, bermakna dan sangat-sangat diperlukan uh, bagi ketua-ketua uh, ataupun uh, semua yang terlibat dalam menjayakan uh, rancangan strategik Kementerian Al-Iwal Gama. Berikutan keadaan cuaca yang tidak menentu dengan hujan sekali-sekala lebat dan berpetir terutama pada waktu petang dan malam, Pusat Pengurusan Bencana Kebangsaan NDMC menasihatkan orang ramai untuk terus mengambil langkah berwaspada dan bersiap sedia dalam menghadapi situasi seperti banjir sebagai persiapan menangani sebarang kejadian berikutan keadaan cuaca yang tidak menentu, NDMC telah membuat persediaan bagi menghadapi musim peralihan dan musim monsun timur laut. Menurut Pegawai Pengurusan Bencana, Pusat Pengurusan Bencana Kebangsaan, persiapan melibatkan beberapa agensi kerajaan dan masyarakat dengan menumpukan kesiapsediaan setiap agensi di semua daerah tentang isu-isu seperti pemeliharaan kelengkapan sebelum berlakunya banjir dan tanah susur. Kesediaan orang ramai dalam menghadapi banjir adalah amat penting dan perlu kita ini mengambil perhatian. Walaupun kita ni tahu bahawa negara ni dalam uh, negara Brunei Darussalam tidak mempunyai cuaca yang ekstrim bah, uh, berlaku dibandingkan dengan negara ahli ASEAN yang lain. Kita mau mahu budaya tersebut diterapkan kepada semua penduduk uh, di negara kita ni iaitu being resilient. Contohnya perlu diberi pengetahuan yang betul mengenai tindakan sebelum bencana, semasa bencana dan selepas bencana. Uh, enhanced localisation juga di sini uh, dimaksudkan dengan penduduk yang tahu risiko bencana yang berkemungkinan berlaku di kawasan setempat tapi orang uh, kira they are aware of what to do uh, sekiranya ada bencana itu masih juga orang boleh menjalankan aktiviti uh, normally. Sementara itu berikutan dengan kejadian hujan lebat dan banjir pada masa ini Kementerian Kesihatan mengingatkan orang ramai terutama yang tinggal di kawasan yang terjejas dan dilanda banjir supaya mengambil langkah-langkah berwaspada bagi mencegah dan menghindarkan sebarang kemalangan kecederaan. Ini termasuk penyakit-penyakit berjangkit bawaan makanan dan air seperti kolera, cirit-birit keracunan makanan dan penyakit-penyakit bawaan vektor seperti demam denggi dan sebagainya. Antara langkah-langkah yang perlu diambil semasa dan selepas berlakunya banjir termasuklah memastikan bekalan air adalah bersih dan tidak tercemar, memastikan air yang diminum dimasak terlebih dahulu atau meminum air botol memasak semua makanan dengan sempurna, mengutamakan kebersihan diri, khususnya membasuh tangan dengan air bersih dan sabun, menjaga kebersihan persekitaran tempat tinggal dan kawasan yang berdekatan dan tidak membuang sampah merata-rata, serta memastikan saliran air supaya tidak tersumbat oleh sampah sarap, lumpur dan dahan-dahan pokok. Kementerian Kesihatan juga menasihatkan penduduk yang terjejas untuk mendapatkan rawatan jika mengalami penyakit seperti demam panas, sakit perut, cirit-birit, muntah dan lain-lain. Mengutamakan keselamatan khususnya kanak-kanak agar tidak terdedah kepada air banjir bagi mengelakkan berlakunya perkara yang tidak diingini seperti lemas, kecederaan serta jangkitan penyakit mengelakkan daripada menyentuh dawai elektrik yang jatuh berdekatan air banjir dan memastikan tidak ada takungan air yang boleh menjadi tempat pembiakan nyamuk bagi pesakit-pesakit yang menghidapi penyakit kronik hendaklah memastikan mempunyai bekalan ubat yang mencukupi dan dinasihatkan untuk menghubungi pusat-pusat kesihatan yang berdekatan untuk mendapatkan bantuan bekalan ubat jika bekalan berkurangan Orang ramai diingatkan untuk sentiasa menjaga kebersihan diri dan mengamalkan tanggungjawab sosial masing-masing. Untuk maklumat lanjut, layari laman sesawang Kementerian Kesihatan di www.moh.gov.bn atau media sosial Kementerian Kesihatan di at @mohbrunei atau menghubungi talian Darussalam 123. Pusat Sejarah Brunei melalui bahagian perpustakaan dan pembelajaran dan bahagian perkhidmatan dan pameran menganjurkan bengkel seni Hat Jawi. Bengkel diadakan pagi tadi di Pusat Sejarah Brunei, Ibu Negara. Hadir Dr. Haji Muhammad Hadi bin Muhammad Melayong, Pengetua Pusat Sejarah Brunei. Bengkel disertai 54 orang terdiri daripada pencarah dan pelajar Politeknik Brunei dan IBTE Kampus Sultan Saiful Rijal. Antara objektif bengkel, memberi pengalaman dan ilmu tentang seni khat jawi kepada generasi muda. Keceriaan jelas terpancar di wajah para pelajar berkeperluan khas ugama masalah penglihatan apabila mereka menerima sumbangan kacamata daripada sebuah syarikat penjual kacamata. Sumbangan tersebut bersempena Hari Penglihatan Sedunia 2022. Penyampaian berlangsung di Dewan Serbaguna, Sekolah Ugama Penerangan Anak Putri Hafizah Sururul Bolkiah, Kampung Borong Pingai Brakas. 82 murid berkeperluan khas ugama seluruh negara menerima sumbangan tersebut. Sumbangan diserahkan oleh Pengiran Husin bin Pengiran Anak Haji Amtul Rahman, penolong pengarah syarikat Perfect Vision kepada Awang Haji Syamsul bin Haji Umar, pengarah pengajian Islam. Melalui sumbangan tersebut, ia dapat membentuk sikap positif dan pemedulian masyarakat terhadap masalah murid berkeperluan khas mendapatkan kacamata yang sesuai dan selesa. 37 buah premis makanan didapati belum membuat permohonan sijil halal dan telah dikeluarkan notis untuk menghadapkan permohonan dalam tempoh yang ditetapkan. Dapatan itu diperolehi hasil operasi rondaan di beberapa zon di daerah Brunei dan Muara iaitu kawasan Batu Satu, Pusat Bandar Kiulap, Gadong dan Batu Bersurat. Operasi dijalankan oleh pegawai-pegawai penguatkuasaan bahagian kawalan makanan halal Jabatan Halal Syariah. Dalam operasi itu juga, beberapa buah premis didapati melakukan kesalahan lain iaitu enam buah premis menggunakan label atau logo halal Majlis Ugama Islam tanpa kebenaran dan dua buah premis mempamerkan sijil halal yang mansur. Premis-premis tersebut dikeluarkan notis dan diarahkan menurunkan setemerta sijil halal yang telah mansur dan label halal yang tidak lagi sah. Kegagalan mematuhi boleh diambil tindakan undang-undang di bawah bab 12-3-A dan bab 35 Perintah Sijil Halal dan Label Halal 2005 yang masing-masing melibatkan hukuman denda sehingga RM4,000 dan RM8,000 atau penjara sehingga 1 tahun dan 2 tahun atau kedua-duanya sekali. Kelab Komuniti Belia Transformasi Pusat Belia Bandara Seri Begawan mengadakan program Brunei Darussalam Berselawat. Disertai oleh lebih 50 belia, majlis diisikan dengan majlis Zikir Ratib Al-Atas dan Doa Munajat. Tahun ini program dilaksanakan secara dalam talian dan fizikal. Antara ia menyertainya Meja Jeneral Bersara Datu Paduka Sri Haji Aminuddin Ehsan bin Pihen Orang Kaya Saiful Molok Datu Sri Paduka Haji Abidin program Brunei Darussalam Berselawat akan diteruskan lagi dengan Majlis Zikir Ratib Al-Atas esok secara maya melalui aplikasi Zoom. Manakala Majlis Selawat Perdana akan diadakan pada hari Jumaat 21 Oktober 2022 di Masjid Suri Sri Bekawan Raja Pengiran Anak Damit, Kampung Manggis Madang. Sebarang keterangan lanjut hubungi talian 726-2357 atau ikuti Instagram Kira-kira 30 kaki tangan syarikat Methanol Brunei BMC pagi tadi menghadiri taklimat adat istiadat mengenai terasul dan bahasa pengganti diri iaitu bahasa dalam yang dikendalikan oleh Jabatan Adat Istiadat Negara. Taklimat berlangsung di Minitia Tersepak di Sungai Liang, daerah Belait. Hadir Abdul Muiz bin Datu Paduka Haji Alihan, Timbalan Ketua Pegawai Eksekutif Syarikat Metanol Brunei, selain menedahkan para peserta kepada susunan protokol serta penggunaan bahasa yang betul terhadap golongan-golongan tertentu mengikut adat Brunei, talimat sumpahnya juga bagi membantu untuk mendalami pengetahuan tentang keunikan adat istiadat Brunei. berbahasa dengan orang-orang tertentu, iaitu berulang-ulang yang mana ia boleh diterima... Bagi memastikan kebersihan persekitaran premis bangunan perniagaan, unit penguatkuasaan Jabatan Daerah Blight mengadakan operasi pemantauan harian di beberapa kawasan di bawah kawalan Jabatan Daerah Berkenaan. Semasa pemantauan tersebut, satu denda kompaun dikeluarkan ke atas sebuah syarikat perniagaan kerana menyalahi di bawah Miscellaneous Offenses Act, Bab 12-1-D. Syarikat tersebut diberikan tempoh seminggu untuk menjelaskan denda dan jika gagal menjelaskannya boleh dikenakan hukuman denda tidak kurang RM2000 dan tidak melebihi RM10000 manakala bagi kesalahan kedua atau berikutnya boleh dikenakan denda tidak kurang dari RM10000 dan tidak lebih RM30000 dan hukuman penjara bagi suatu tempoh tidak lebih 12 bulan atau kedua-duanya sekali. Bagi sebarang aduan, hubungi talian 333-4335 sambungan 1404 atau 1153.